Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang sedang melihat channel saya sekarang ni. So, hari ni saya nak share pada you all macam mana cara nak masak nasi goreng Tomyam. So, benda ni simple je. Apa pun sebelum saya share benda ni semua resipi, you all layan intro ni dulu, okay?